Okay guys, Myvi baru, Myvi D20N Gearbox tak boleh jalan. Banyak sangat fault code, tapi kita nak tengok gearbox sebab kereta tak boleh jalan. Dia tunjuk lockup resolution, gear ratio, ini semua gearbox punya fault code. Okay. Engine. Gear ratio. Ini gearbox rosak sebab kereta dia bagi sini 2. Gear lockup resolution speed sama gear itu abnormal, engine start. Semua kereta boleh start. Kita boleh start. Check engine menyala. Gear masuk P. Tak ada jalan R, tak ada jalan. Dah lepas kaki, tak ada jalan. N, D pun tak jalan. Kosong dah kaki, dah lepas. Dia dalam D. Ini masalah gearbox guys. Ini Myvi baru ni. Dia depan pun bunyi kuat juga. Dia punya clutch dalam ni bunyi ada. Ni bunyi. Dia clutch slip. Tadi saya dah cek Mia, Mia ada. Sebab kalau tak ada Mia pun kereta tak boleh jalan. Dia bunyi dalam. Ini. So guys, so insyaallah kita buat ni dulu baru kita itu. Nanti kita upload. Guys, kita buka Mia dia keluar. Bawa hangit. Bawa hangit. Mia dah macam Mia hitam dah. Clutch dah bakar dah. Guys, tengok warna Mia ni. Dah macam Mia hitam dah. Kita buka tengok dalam kenapa. So sekarang kita buka dia dalam tengok macam mana. Boleh buat balik kita buka.
Semua dah bakar lah guys. Dia punya play dalam. Hancur. Ni dia semua dah itu dah. Dia punya play semua dia dah makan. Ni nampak. Ni semua dah makan lagi dalam. Gigi dia. Ini clutch dia. Oke okay guys, gearbox dah pasang, dah komplit semua. So kita sekarang ni nak start, tengok macam mana ni. Gearbox semua dah siap. So sekarang ni kita nak start. Bismillahirrahmanirrahim. Kereta dah start. Mileage kereta ni 330 lebih. Okay. So lampu alhamdulillah tak ada apa-apa. Light scan pun, scanner masih ada dalam tangan eh. Dah tak ada lampu apa-apa alhamdulillah. So lepas ni kita try tengok highway macam mana dia. Harap-harap insyaAllah okay semua. Ini benda ni jadi dia punya bau hangis sebab dia masuk treatment. So dia masuk treatment tu, wah body rosak semua, clutch dah bakar dalam, dah tak boleh dah buat apa. So kita dah start, kita check minyak level. Lepas check minyak gearbox, baru kita keluar. Kita scan lah dia. Scan ada takut kod apa-apa. Sebelum kita pergi test drive. Scan MyV 1.5 ini health report. Engine okay, gear okay. ABS itu lain masalah. Steering itu lain masalah. So lepas ni kita test drive, alhamdulillah semua okay. Sini pun end dia. So kita check lepas ni macam mana ni.